Berita menarik hari ini, desoka.com, Jumat 12 November. Baiklah, kita mulakan berita menarik hari ini dengan perkembangan COVID-19 di Sabah, di mana 6 daerah dikenal pasti menjadi penyumbang konsisten kenaikan kes baharu COVID-19 setiap hari di Sabah, yang pada hari ini mencatat 611 kes berbanding 579 kes malam. Jurucakap perkembangan harian COVID-19 Sabah, Datu Seri Masri Manjun berkata, daerah terbabit ialah Kota Kinabalu, Kota Belud, Tuaran, Beaufort, Ranau dan Kota Marudu. Katanya hari ini Kota Kinabalu mencatat jumlah tertinggi sebanyak 95 kes berbanding 54 kes malam, diikuti Kota Belud sebanyak 68 kes berbanding 49 kes malam dan Tuaran kekal dengan 53 kes seperti semalam. Bagaimanapun masih diberkata jumlah daerah yang mencatat penurunan kes hari ini mengatasi jumlah daerah yang mengalami kenaikan kes. Masih diberkata jumlah kes sporadik atau kes yang dikesan melalui saringan bergejala kekal tinggi dengan 39.8% atau 243 daripada jumlah kes harian. Dalam pada itu, Masidi yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri memaklumkan pemberian dos penggalak vaksin COVID-19 kini dibuka kepada individu berumur 40 tahun ke atas yang sudah lengkap 6 bulan bagi vaksin Pfizer dan 3 bulan bagi penerima vaksin Sinovac. Katanya dos penggalak itu boleh diperolehi secara percuma di mana-mana pusat perubatan kerajaan. Sementara itu, Kerajaan Negeri mengarahkan semua bilik gerakan bencana di setiap daerah diaktifkan semula sebagai persediaan menghadapi kemungkinan banjir berikutan ketibaan monsun timur laut atau musim tengkujuh bermula bulan ini. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor berkata, langkah itu selaras dengan persiapan dilaksanakan Kerajaan Negeri melalui jawatan kuasa pengurusan bencana negeri dan daerah menghadapi situasi tengkujuh. Katanya persiapan yang dilaksanakan merangkumi keperluan aset logistik dan sumber manusia membabitkan kerjasama pelbagai agensi yang sedia untuk digerakkan pada bila-bila masa. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bantuan wang ihsan kepada ketua isi rumah mangsa banjir di Mukim Labak, Kinarut hari ini. Haji Ji berkata Kerajaan Negeri juga sentiasa berhubung rapat dengan Kerajaan Persekutuan melalui Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA bagi menyalurkan peruntukan bencana dalam menghadapi monsun timur laut termasuk bantuan wang ihsan. Bantuan wang ihsan itu katanya adalah untuk membantu meringankan beban kewangan semua keluarga mangsa banjir, sejajar keprihatinan kerajaan dalam mengutamakan kebajikan rakyat Sabah. Sempena program itu, Haji Ji turut mengumumkan kelulusan peruntukan RM300,000 daripada Kerajaan Negeri untuk menurap kawasan gereja dan Dewan St. Augustine, Kinarut. Manakala sudah tiba masanya kerajaan mengkaji semula dan menambah jumlah peruntukan kepada setiap ahli parlimen kerajaan untuk membiayai program pembangunan di kawasan masing-masing. Ahli Parlimen Kinabatangan Datu Seri Bung Mukhtar Adin berkata peruntukan sedia ada kira-kira RM3.5 juta setahun tidak mencukupi untuk membiayai keperluan pembangunan di sesebuah kawasan parlimen terutama yang besar seperti Kinabatangan. Bung Mukhtar dan juga Timbalan Ketua Menteri Sabah berkata peruntukan yang agak terhad itu menjejaskan usaha ahli parlimen untuk memenuhi keperluan pembangunan di kawasan yang diwakili selain membantutkan usaha kerajaan untuk mentransformasikan kawasan luar bandar terutamanya di Sabah. Beliau yang juga Menteri Kerja Raya Negeri berkata jika Sabah dan Sarawak disatukan, ia boleh menenggelamkan wilayah Semenanjung, menggambarkan betapa besarnya keluasan wilayah dua negeri itu tetapi peruntukan hampir sama dengan negeri lain. Dalam sesi perbahasan itu, Bung Mukhtar juga menyentuh mengenai peruntukan yang disediakan Kerajaan Persekutuan agar diserahkan kepada Kerajaan Negeri untuk melaksanakannya. Beliau berkata ia kerana Kerajaan Negeri lebih memahami demografi Sabah dan keutamaan serta keperluan rakyat di peringkat akar umbi. Jelasnya jika Sabah diberi peruntukan tetapi diurus oleh Kerajaan Pusat, negeri itu tidak akan menjadi negeri yang maju dan makmur seperti Selangor dan Pulau Pinang.
Berita seterusnya, agensi berkaitan di Sabah digesa sama-sama berganding bahu dalam usaha memperkasa orang kelainan upaya OKU, khususnya menyediakan peluang pekerjaan kepada golongan berkenaan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Insinyur Syahelmi Yahya berkata, golongan OKU juga perlu diberi peluang dalam alam pekerjaan agar dapat berdikari dan menjalani hidup lebih baik. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR memperkasa usahawan di kalangan peserta program Return to Work Anjuran Perkeso di Wisma Perkeso Negeri Sabah hari ini. Terdahulu pada program berkenaan, Syahelmi berkata RTW adalah komitmen Perkeso dalam membantu golongan OKU. Pada program itu, seramai 30 orang peserta menerima sumbangan berupa wang tunai daripada Perkeso, di samping didedahkan dengan taklimat keusahawanan dan taklimat bantuan khas untuk OKU daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Baiklah, ini merupakan berita terakhir dari kami, di mana seorang lagi suspek yang melarikan diri dari depo tahanan imigresen DTI Papar di sini Rabu lalu berjaya ditahan hari ini. Suspek yang ditahan dikenali sebagai Tuliang Madalani, 35, berjaya ditahan di pantai Kampung Gusi jam 3.15 petang tadi. Ketika ditemui, lelaki yang berasal dari negara jiran Filipina terbabit yang didapati memakai pakaian perempuan berkenaan dipercayai cuba meloloskan diri keluar daripada daerah Papar. Ketua Polis Daerah Papar, Deputi Superintendent Batalomi Anak Umpit berkata, penahanan suspek itu menjadi suspek yang masih diburu adalah seramai 4 orang. Katanya operasi memburu semua suspek yang masih bebas akan diteruskan di beberapa lokasi sekitar daerah berkenaan. Batalomi berkata suspek yang masih bebas dikenali sebagai Nazwin Usman, Herman Bilau, Husin Jafar dan Pertama 8J yang berusia 24 hingga 43 tahun. Dalam kejadian Rabu lalu, seramai 14 tahanan melarikan diri pada jam 3.30 pagi dengan merosakkan siling tandas pusat tahanan berkenaan sebelum memotong jeriji pagar pusat tahanan berkenaan. Bagaimanapun, 7 daripada 14 tahanan berjaya ditahan semula pada hari yang sama, manakala 2 lagi ditahan semalam. Baiklah, itu sahaja yang dapat kami kongsikan setakat ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita komprehensif hanya di diasoka.com.